Okay, so sekarang kita nak pasang dekat cangkuk ni. Dia ada teknik dia tahu. Kalau biasa susah, takkan kita nak masuk, nak sengat-sengatkan kipas kan. So kita masukkan dia daripada tepi. Kita sengat dia macam ni. Kita masukkan dia, sengatkan dia. Okay, letak kan, dia ketat sikit lah. Tolak dia. Sebelah dah masuk, so sebelah lagi. Okay, lepas sengat, dah masuk, kita luruskan lah. Itu saja. So sekarang ni kita masukkan wayar. Okay, yang ini adalah kabel keselamatan. Kita kena masukkan dia, masukkan dengan cangkuk, dan kita kena pusingkan dia, dan kita kena skrukan dia pada skru yang dah tersedia. So hijau dengan hijau. Biru adalah wayar neutral. Wayar neutral ni kita sambungkan dengan warna hitam. Okey. So wayar ni wayar coklat ataupun warna merah pekat ni adalah wayar api. Kita masukkan ke wayar putih. Wayar putih ni adalah wayar api. Okey, kita dah offkan dia sebelum ni. Dia kadang-kadang tu wayar api dekat sini kan, daripada siling kadang-kadang merah, kadang-kadang warna putih. So sebaiknya kita test dulu sebelum masuk, nak pastikan dia adalah wayar api. Okey, siap. Kita masukkan semua wayar-wayar tu kat dalam. Okey, settle. Jom test.